Kira-kira 40,000 nelayan di seluruh negara mendapat manfaat dan mengurangkan bebanan dengan kenaikan allowance sara hidup nelayan daripada RM200 kepada RM250 sebulan. Pengerusi Persatuan Nelayan Kebangsaan Nikmat Abdul Hamid Bahari berkata, buat masa ini pemberian insentif itu wajar diteruskan sehinggalah mereka mampu berdikari dengan pendapatan yang lebih baik. Nelayan melalui Nikmat dan Pertubuhan Nelayan Kawasan perlu diberi peluang dan ruang melalui pemberian dana yang lebih besar untuk membangun, mengurus dan menjana ekonomi nelayan. Kalau kita beri latihan yang secukupnya dengan keperluan yang mereka dapat nanti dan kita bagi maksudnya terutamanya kepada Persatuan Nelayan Kebangsaan Nikmat, Persatuan Nelayan Negeri, Persatuan Nelayan Kawasan, kerajaan perlu lihat bahawa kita memberi latihan yang secukupnya. Saya yakin masa yang akan datang ini sektor perikanan adalah menjadi satu sektor yang cukup disukai oleh masyarakat nelayan, terutamanya golongan belia. Sementara itu, tambahnya perluasan skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri kepada golongan nelayan melalui Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso diakui menunjukkan keprihatinan kerajaan sebagai langkah keselamatan serta jaminan kepada nelayan yang ditimpa kemalangan sama ada di lautan atau di daratan. Jumaat lepas melalui Pembentangan Belanjawan 2020, Menteri Kewangan Lim Guan Eng turut mengumumkan skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri akan diperluas bagi membolehkan caruman kepada 18 kumpulan bekerja sendiri termasuk golongan nelayan.